Halo, halo guys, kembali lagi kepada channel saya guys, Om JJWP. Hari ini aku nak tunjuknya benda yang menarik. Sebelum ni korang selalu dengar exhaust macam biasa-biasa je kan. So hari ini aku nak tunjuk exhaust letup-letup guys, letup. Ni korang dengar baik-baik eh. Ni exhaust ni standard tau. Tak berapa kuat sangat lah. Jom kita pergi ke bengkel. Kita kasi adjust sikit. Cara dia mudah saja guys. Kali biji aku ni dia masih standard exhaust dia tu. Korang masuk sini, lepas tu tekan exhaust ni. Korang pergi ke racing mode. Sebelum ni ultimate, sekarang ni racing. Kita nak buat dia letup-letup. Okay, so dah upgrade tu saja. Yang lain aku rasa tak ada. Aku nak upgrade CPU. Apa ni? Dalam dia lah ECU. Dah upgrade dia guys, dah upgrade dah. Kita cuba try. So guys, ni hasil dia selepas upgrade exhaust dia pergi ke street mode. Korang dengar tu dia, letup-letup tu. Kesilayan dia guys. Tekan banyak kali je res tu kalau korang dengar letup-letup tu. Kalau korang tekan je dengan engine yang tak power, dia tak keluar letup-letup tu. Rem je. Macam tu je guys. Ok, tu saja video race saya guys. Kongsi ilmu itu berharga guys. So kalau ada apa-apa lagi soalan nak ditanyakan, kita sama-sama kanjo. Kita sama-sama jawab lah maksud dia kan. Thank you guys, support channel on JJWP.